Assalamualaikum dan selamat pagi. Yang dihormati Dr. Zainaria, Ketua Perkhidmatan Transfusi Negeri Johor, semua pakar-pakar yang hadir pada hari ini, pegawai sains, MLT dan juga staf-staf yang lain lah. Okay. Untuk kali ini topik yang diberikan kepada saya adalah berkenaan leukodepleted red cells in transfusion dependent thalassemia. Inilah isi kandungan presentation saya, bermula dengan definisi, kemudian sejarah, indikasi, jenis dan juga apa benefit leukodepleted blood kepada pesakit thalassemia. Okay, so kita tengok definisinya. Dia ada beberapa perkataan ataupun istilah, takut kita confuse sedikit lah. So saya beri penerangan di sini. Leukodepleted dengan leukoreduced, dia adalah benda yang sama dan dia didefinisikan sebagai satu proses untuk mengurangkan bilangan leukosit atau sel darah putih dalam blood component seperti whole blood, red blood cell dan juga platelet. Okey. Apakah target WBC yang perlu kita kurangkan supaya dia memenuhi spesifikasi dan juga effectiveness? WBC itu mestilah kurang kepada 5 kali 10 kuasa 6 WBC. Ini kalau mengikut standard daripada AABB, ataupun kurang 1 kali 10 kuasa 6 WBC kalau mengikut standard European Council dan juga Bursa Darah Negara. Jadi kita sebagai blood center kita akan mengikut standard yang ditetapkan oleh Bursa Darah Negara lah. Dan ada satu istilah iaitu leukofiltered. Leukofiltered ini adalah satu metod di dalam leukoreduced. Maksudnya dia mengurangkan WBC menggunakan filtered. So itu adalah salah satu metod dalam leukoreduced lah. Jadi macam kalau kita cuba nak explain, tajuk utama dia adalah leukodepleted and then leukofiltered adalah salah satu metod di dalam leukodepleted. Okay. Okey, kalau kita tengok jenis blood product, akan terdapat beberapa bilangan sel darah putih mengikut jenis blood product. Kalau asal dia adalah whole blood, bilangan WBC atau leukosit adalah 10 kuasa 6. Kemudian kalau kita dah buat red blood cell concentrate atau PET cell, dia akan kurang kepada 5 kali 10 kuasa 8. Dia kurang 1 log, log WBC lah. Kemudian jenis-jenis lain kalau guna wash RBC, kurang kepada 2 log daripada asal tadi 10 kuasa 9, dia akan turun 10 kuasa 7. Kemudian metod lain seperti frozen dan diglycerize RBC kurang kepada 10 kuasa 6. Dia menyerupai filtered tetapi proses ini melibatkan kos yang tinggi lah berbanding dengan filtered. Kemudian kalau kita menggunakan apheresis akan dapat 5 kali 10 kuasa 8 leukocyte. Kemudian kalau fresh plasma 5 kali 10 kuasa 5 dan yang lain tu undetectable lah kalau untuk FFP dan juga cryoprecipitate, maksudnya mereka, itu adalah acellular blood product. Blood product yang tidak mengandungi sel, so tiada leukocyte di dalamnya. Apakah bahayanya leukocyte ni? Kenapa kita terlalu concern about leukocyte ni? Sebab leukocyte ni dia in term of transfusion dia akan menyebabkan 3 situasi. Yang pertama adalah reaction. Reaction yang dimasukkan adalah febrile non-hemolytic transfusion reaction. Maksudnya pesakit yang menerima darah transfusion akan demam. Istilah demam kalau definisi adalah lebih daripada 1 degree Celsius daripada baseline temperature. Dan dia non-hemolytic, bukannya febrile disebabkan oleh ABO incompatible dan sebagainya lah. So kita kata dia febrile non-hemolytic. Okay. Battlefield ini adalah sebabkan stored PET cell tu yang mengandungi leukosit di dalamnya. Stored blood ni dia akan, leukosit tu akan release inflammatory mediator seperti interferon dan juga cytokine lah. Yang mediator ni akan merangsang atau stimulate febrile pathway di dalam badan pesakit dan menyebabkan febrile. Yang kedua situasi adalah leukosit ni kalau kita transfuse kepada untuk multiple transfusion kepada pesakit akan induce HLA alloimmunizations. Maksudnya dia serupa macam red cell allo antibody, mismatch di antara antigen dan antibody
akan menyebabkan alloimmunization, tapi ini lebih kepada HLA sebab leukocyte dalam sel tu mengandungi HLA di dalamnya, human leukocyte antigen. Okey, so ada discrepancy HLA ni akan menyebabkan alloimmunizations, contohnya HLA type 1, type 2 lah. Dan situasi yang akan berlaku adalah menyebabkan platelet refractoriness, menyebabkan platelet pada pesakit akan respon kepada darah yang transfuse, akan induce alloimmunizations, menyebabkan platelet yang kita transfuse kepada pesakit tiada dialysis lah, dan tiada increment kenaikan yang sepatutnya. Contohnya seperti kalau kita transfuse satu unit platelet akan increase 5 hingga 10,000 platelet. Tapi bila dah transfuse dalam masa 24 jam kita repeat balik platelet count, tiada increment. So itu salah satu sebab disebabkan oleh HLA alloimmunizations. Yang ketiga adalah viral transmission CMV, seperti yang kita bincang CMV sebelum ni. CMV leukocyte ni dia sebagai reservoir untuk membawa CMV virus di dalam darah. So bila kita dapat filtered leukocyte, maksud indirectly kita dapat filtered juga CMV virus. So kalau kita tengok guideline apa yang kita guna pada waktu ini daripada Transfusion Practice Guideline lah, IDC terbaru. Kalau Closa 12.2, tajuk Transfusion in Thalassemia and Other Multiply Transfused Patients, ada dinyatakan Closa 12.2.3, blood unit that issue shall be ABO dan NRH compatible, and then phenotype compatible and filtered blood should be considered. So guideline ni dia agak longgar lah, dia tidak kata shall ataupun must, dia kata should be considered. So to best practice, kita kalau tiada kekangan bajet dan seumpamanya, kita provide leuko-filtered blood kepada pesakit thalassemia. So apa yang kita praktis sekarang adalah daripada selective leuko-filtered, bukannya universal. Kalau universal maksud semua darah ataupun pexel kita akan filtered, seperti yang diamalkan di luar negara lah, seperti UK dan juga US. Okay. Okay, so kita tengok sedikit mengenai sejarah leukodepletions. Bermula daripada 1972, filter ni direka oleh person ni, nama dia Diepenhorst. Yang filter ni mengandungi cotton wool sebagai filter agent. Kemudian pada 1980-an, so teknologi lebih berkembang, so terdapat ataupun mereka telah membuat first generation cellulose acetate filter. Yang ini keupayaannya dapat mengurangkan leukocyte kepada 98%. Okay. And then terdapat juga jenis-jenis lain, macam saya kata tadi, filter adalah salah satu daripada leukoreduced ataupun leukodepleted. So cara lain atau metod lain untuk leukodepleted adalah seperti cell washing, centrifugations dan juga buffy coat removal, freezing dan deglycerase dan juga apheresis. Jadi filter ini dia lebih efektif dan efisien. Kemudian apakah bahan yang terdapat dalam filter ni bergantung kepada manufacturer yang buat. Contohnya seperti kalau brand inilah Erepogi Aronagen ni cellulose acetate, Asaki ni menggunakan polyester, and then Terumo dia menggunakan fiber of comb cotton, dan juga ada satu company menggunakan polyester dan Assalamualaikum. Sekejap, slide tak gerak Dr. Mizan. Dr. Mizan, the slide tak bergerak. Slide you ni tak bergerak dekat. Oh, tak bergerak. Sekarang slide nombor apa? Yang mana? Sepatutnya sekarang filtration the most effective dan efficient. Betul? Betul ke? Tak bergerak lah Dr. Dia punya slide ni. Slide tak bergerak. Dia still dekat slide adverse effect of contaminating leukocyte. Oh, kat sini.
Betul ke? Ini kan sebab Saya punya gerak, saya rasa line tak bagus tu. sebab di sini Dekat skrin saya gerak. Saya rasa line tak bagus. Line dekat sana. Skrin Dr. Aini pun gerak juga. yang lain gerak lah. Mungkin kena check balik line tempat masing-masing. Okey, jadi saya sambung ya. Tadi sampai di di sini filtrations. Okey, yang filter yang kita gunakan ni dia lebih murah lah berbanding dengan metod yang lain seperti cell washing, freezing dan juga deglycerization. Okey. So perkembangan filter ni kita tengok first generation filter ini saiz dia 170 hingga 240 micrometer dan sekarang dia yang kita gunakan sekarang lah sebahagian daripada transfusion set. So dia fungsi dia hanya untuk remove large clot dan juga debris, particulate debris. And then second generation filter saiz dia 40 micrometer, dia dapat remove atau buang micro aggregate fibrin, platelet dan juga leukocyte daripada red cell concentrate dan dia dapat mengurangkan leukocyte kepada satu log iaitu kepada 5 times 10 power of 8 per unit. And then filter yang kita gunakan sekarang, currently kita guna adalah third generation filter yang kita design specifically untuk removal of free leukocyte. Also boleh retain micro aggregate dan juga free cell dan juga dia mengurangkan leukocyte kepada 3 log kepada 5 kali 10 kuasa 6 per unit. Okay. Sekarang kita pergi kepada jenis-jenis leukofilter. Boleh dipecahkan kepada dua kumpulan lah. Satu bedside yang nurses ataupun staff gunakan di ward lah during prior to transfusions. Yang kedua jenis laboratory preparations. So dia ada dua jenis untuk laboratory, sama ada pre-storage filter dan juga post-storage filter. Apakah perbezaan pre-storage dengan post-storage? Okay, kalau kita tengok time of leukoreduce, bila kita nak sediakan ataupun prepare filtered pre dan juga post-storage. So kalau untuk pre, kita akan prepare soon after the collections. Okay. Apakah maksud soon tu? Preferably dalam masa 3 hari collection tetapi boleh maksimum kepada 5 hari collections. Kenapa kita cut off 5 hari tu? Sebab after 5 days leukocyte tu akan release inflammatory mediators seperti cytokine dan juga interleukin. Mediators ini yang akan stimulate febrile cascade ataupun pathway dalam badan pesakit lah. And then kalau post storage leukoreduction, WBC remove many days after collection. Okay, so contoh-contoh atau teknik dia, kalau untuk pre-storage seperti inline filtration. Maksud inline adalah pre-process, maksudnya semasa donation tu terus filtered di tepi donor yang sedang menerima darah lah. Itu kata inline filtration. Pre-process, kita tak proses dia lagi, kita dah filter. Okay. And then yang kedua adalah jenis apheresis dan yang ketiga adalah in-lab post-process. Maksudnya semasa kita selepas kita proses tapi dalam masa 5 hari collections. Okay. Kalau untuk post-storage leukoreduction, dia dijalankan di lab dan dia adalah before issue from blood bank. Maksudnya mungkin hari ke-14, 15 ada request thalassemia patient, kita buat GSM dulu kepada sampel tersebut ataupun beg darah, and then sebelum kita issue kita filter dahulu. So itu adalah post storage lah. Okey, apakah kelebihan dan disadvantages untuk pre-storage dan juga post? Kalau kelebihan untuk pre-storage, dia memang efektif untuk reduce febrile non-hemolytic and then viral transmission yang CMV tadi dan juga HLA, allo immunizations. Kalau untuk post storage, maksudnya prior to issue to patient, dia boleh prevent viral transmission dan juga HLA tetapi not necessary febrile non-hemolytic disebabkan leukocyte telah release
inflammatory mediators tadilah seperti interleukin dan juga cytokine. Kemudian untuk peak storage ni ataupun kekangan sedikit, kita perlukan proper planning, inventory management. Maksudnya untuk mengelakkan wastage. So kita perlu liaise dengan clinician ataupun hemato, biasa hemato lah yang guna, ataupun pediatrik. Mungkin kita perlukan dapatkan senarai pesakit thalassemia seminggu sebelum, jadi kita ada berapa requirement yang diperlukan, so kita akan prepare. So untuk mengelakkan pembaziran lah. Tetapi boleh juga berlaku pembaziran jika macam patient tu tak datang untuk follow up ataupun TCA, jadi darah tu tidak dapat digunakan lah. Cuma inventory management kena fikir cara lain lah supaya darah tu boleh juga digunakan, sama ada untuk pesakit hemato atau pasien yang lain lah. Kemudian kalau post storage ni dia tidak memerlukan inventory lah, so dia mudah. Maksudnya ada request, ada case buat GSM dan juga kita akan filtered prior to issue the blood. So apakah keberkesanan filtered ni? Ada beberapa study telah menunjukkan reduction in febrile non-hemolytic. Contohnya seperti Raglino ni, study dia daripada 0.3% incident of febrile kalau tak guna filtered kepada 0.8% kalau guna filtered. Yang lain seperti Yaze 0.3% kepada 0.1, and then King et al 0.37 kepada 0.19%. Maksudnya incident of febrile non-hemolytic berkurangan. Tapi dalam study 3 ini bukannya tiada langsung lah, still ada incident of febrile. So benefit untuk leukotrienase ni memang clinically proven untuk 3 scenario ini, iaitu reduce febrile non-hemolytic, HLA allo immunization dan juga CMV infections. Dia juga ada probably clinically relevant. So ini 3 finding ini telah ditemui selepas penggunaan universal leukofilter. Yang pertama, dia mengurangkan infection risk yang berkaitan dengan immunomodulation. Jadi dalam study ini mereka tengok patient yang dimasukkan ke ICU, mereka buat observation dan perbandingan lah. Kalau sebelum ini mereka tiada leukofilter, banyak infection berlaku, tapi selepas menggunakan leukofilter didapati infection rate telah berkurang. Begitu juga dengan insiden reduced organ dysfunction dan juga mortality. Dan yang ketiga, dia reduce direct risk of transfusion transmissible bacteria daripada 3.8% kalau sebelum ni tak pakai filtered kepada 1.7%. Ini report daripada French Immunovigilance Report. Ada juga beberapa keadaan yang didapati leukofilter ini unproven clinically, seperti untuk mengelakkan variant CGD transmissions, untuk mengelakkan infection disebabkan oleh virus yang lain seperti human T lymphocyte virus dan juga Epstein-Barr virus. Dan untuk 2 keadaan seperti graft versus host disease dan juga Trali, dia clinically unproven. Okay, so kita tengok sedikit proses leukofilter. So difahamkan untuk Johor, selain HSA, hospital MUA dan juga hospital Batu Pahat menggunakan leukofilter. Jadi proses dia bermula dengan bag yang kita gunakan sekarang adalah brand Haemonetics. Okay, ada filtered and then kita akan pilih darah yang sesuai ataupun packed cell yang sesuai. Yang pertama collection date lah, within 13 days. Mungkin kita ambil triple bag, mungkin sebab untuk volume yang banyak. And then sebab ini di HSA kita buat sebenarnya dia adalah post process lah, pre-storage, post process. Jadinya kita akan tunggu dulu result TML keluar, baru kita akan prepare the leukofilter. Reason dia satu untuk mengelakkan pembaziran lah. Jika kalau darah tu masih unscreen, and then selepas kita filter menjadi post reaktif, jadi akan menyebabkan pembaziran lah. So kalau macam di Piden, masa saya attach sana dulu, mereka ada inline filter
Maksudnya semasa collection mereka dah treated siap-siap masa donation. Jadinya pemilihan pendema darah lagi strict lah di situ. Contohnya seperti regular transfusion and then last 6 month must be negative. Macam itulah. So pemilihan pendema darah untuk inline leukocyte dia lagi strict lah. Kemudian kemudian menggunakan sterile connected device, filter bag dan juga pack cell yang telah kita pilih, kita akan sambung dia punya tubing dia. Tubing, kemudian bila connecting tubing dah secured, kita akan gantung pada stand ni untuk filter menggunakan prinsip gravity lah. Kemudian proses ni lebih kurang 5 minit ke 10 minit lah. Kemudian sudah siap satu tu, kita akan seal di tubing dan kita akan keluar label baru, dan juga label baru yang mengandungi komponen barcode baru lah. Kalau kita guna sistem BBIS, filter ni kod dia 74. Okey, seterusnya kita lihat sedikit statistik HSAJB untuk tahun 2019. Okey, total transfusion reaction kita ada 176 kes, average dalam 15 kes sebulan untuk transfusion reaction. And then untuk febrile sahaja, febrile non-hemolytic terdapat 60 kes, iaitu lebih kurang bersamaan dengan 34.3%. Okay. Jadi bila saya tengok balik tu, didapati tiada febrile non-hemolytic daripada pesakit thalassemia yang menerima leukocyte ni lah. Okay. And then total leukocyte blood yang kita sediakan untuk tahun 2019 lebih kurang 1146 unit. Okey, ini info yang saya dapat lah. Kalau silap tolong betulkanlah untuk wakil-wakil MUA dan juga SNI Batu Pahat. So pre-storage leukocyte yang kita ada ataupun sediakan buat masa sekarang, kalau HSA untuk pesakit adult thalassemia under hemato follow up, untuk MUA pediatric thalassemia patient, untuk Batu Pahat pediatric thalassemia patient jugalah. Dan untuk HSA menggunakan bedside leukocyte buat masa lain.